Saya Muhammad Izzam bin Hussein, pengurus syarikat Muhammad Izzam Enterprise. Saya merupakan peternak ayam pedaging berjumlah keseluruhan 30,000 ekor. Dengan itu, saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Jabatan Perkhidmatan Veteriner Negeri Kedah atas bantuan dan tunjuk ajar. Saya Puan, peternak lembu tenusu di negeri Kulim Kedah dan telah mencuburi dalam bidang ini selama 10 tahun. Buat masa ini, saya menternak sebanyak 25 ekor lembu tenusu. Di sini saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Jabatan Veterinary Kulim, Kedah dan Putrajaya kerana memberi tunjuk ajar dan sokongan kepada saya. Terima kasih. Saya Datuk Lau Haipo JP, pemilik Syarikat Lahan Trading Selian Berhad. Syarikat mempunyai dalang itik sendiri dan mempunyai itik sebanyak 125,000 dalam kandang. Keluaran jumlah satu hari lebih kurang 50,000 hingga 80,000 sehari. Kami mengeluarkan telur masin, telur kuning dan telur mentah. Syarikat ucap terima kasih kepada Jabatan Perkhidmatan Veteriner Negeri Kedah di atas kerjasama, sokongan dan tunjuk ajar kepada kami.